أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إن الضحى ضحاؤك، والبهاء بهاؤك، والجمال جمالك، والقوة قوتك، والقدرة قدرتك، والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله. يا الله خذ رزقك من دون لانك تدم وتقوم بمن، وإن كان في الأرض فأخرجه. رزقك من دون لبوء بمن تنك هيكلوا، وإن كان في البحر فأطلعه. رزقك من دون لاتلم لابونا، وإن كان عاسرا فيسره. يا الله خذ رزقك من دون تلم مدهكا، وإن كان عاسرا فإن كان قليلا فكثيرا. kalau rezeki kami sikit belum banyak, tapi syaratnya wabarik lana fi, banyak pun kita minta rezeki itu halal, penuh berkat. bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika, atina ma atati ibadat as-salihin, rabbana ja'alna muqimus salah wa min zurriyatina rabbana wa taqabbal du'a, rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fih. فاجمع بيننا وبين نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا الله satu hari nanti kami akan mati, walau bagaimana sehat pun mesti mati, kerana kamu tetapkan tiap-tiap yang hidup mesti mati. Dia lepas pada mati akan berdepan kamu. Waktu kami hidup di pada mahsyar, kami tak ada lagi harta benda, tak ada nak tolong kami. Anak pinak tak tahu ke mana, laki bin tak tahu mana, sahabat tak ada apa yang tolongkan dia lain pada hanya syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad boleh jadi tak kenal kami kerana dia telah mati tengah 2000 tahun dulu. Kami tak boleh jadi tak kenal Nabi Muhammad kerana kami baru hidup, dia dah mati tengah 2000 tahun itu. Tak ada cara lain lain pada usahamu ya Allah melalui syafaat. Dan syafaat nak bolehkan syafaat ni lah kami atas dunia ni, kami buat sungguh-sungguh benar-benar sungguh, kami tinggal sungguh-sungguh benar-benar lain. Dan dengan cara itu kamu kenal kami, dia akan memperkenalkan dengan Nabi Muhammad untuk syafaat Nabi Muhammad. Bila syafaat Nabi Muhammad diberi pada kami, dosa kami akan diampun dan syurga itu syurga untuk kami. Rabbana atina fi dunia hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabanna, wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.